وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه فقال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني وقال أيما شاب تزوج عش شيطانه قائلا يا ويلا خصم مني وقال صلى الله عليه وسلم تزوجوا ولا تطلقوا فإن الله لا يحب الزواجين ولا الزواقات وقال تزوجوا النساء فإنهن يأتين من مال إمام الجودي أمين أشهد أن لا إله إلا الله Yes, dulu aku terima aku ini. Aku terima akan nikahnya Nana Tushima binti Abdul Rahman dengan Mas Kevin sebanyak RM200. Alhamdulillah minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim uzawin kalama amr nawin taki bima'rufin wa tatrim biasan
Hei Muhammad Budi, amin. Aku nikahkan dikau dan aku mengkawinkan akan dikau akan Nahdlatul Syima binti Abdurrahman yang berwakil dia akan aku atas jalan naik kodisah ini dengan mas kawin 200 ringgit tunai. Aku terima akan nikahnya Nahdlatul Syima binti Abdurrahman dengan mas kawin ini sebanyak RM 200 ringgit tunai. Saya Muhammad Yamin bin Tudari dengan suami bagi Nahdlatul Syima binti Abdurrahman yang sah pada hukum syarat. Boleh berjanji terhadap isteri saya di hadapan juru nikah dan saksi dengan katanya bahawa saya akan memelihara isteri saya mengikut hukum syarat. Saya tidak akan menceraikan isteri saya dengan sesuka hati sebelum memaklumkan kepada pihak yang berkenaan. Saya berlepas takdir dengan katanya sekiranya saya tidak dapat bersekedudukan dengan isteri saya atau saya menyakiti akan dia sebagai menyakiti yang melampaui atau saya tidak dapat bersekedudukan dengannya seperti suami isteri orang ramai lebih daripada 4 bulan maka mengadu ia kepada ahli jawatan kuasa Majlis Agama Islam wilayah berkenaan serta mendatangkan 2 orang saksi di atas dakwaannya dan diisbat akan pengaduannya maka tertalak ia 1 talak dan jika saya rujuk akan dia yang tertalak dengan takdir ini atau dengan talak yang lain dengan ketiadaan redanya maka tertalak ia 1 talak pula. Jadi fahamlah. Nadiknya ada berapa orang? Bagi orang tua. Jawab salam. Selamat datang. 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 Selamat datang.